Hai korang, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome to my channel. So, untuk video kali ni Sarah nak sharekan dekat you all yang Sarah ada berita gembira di mana Sarah sekarang ni ada dekat mana ni? Dekat Media Prima Sri Pentas, Cewa. Sebab sekarang ni Sarah tengah ada collab dengan Obulan. So, untuk video kali ni Sarah tengok kita punya behind the scene untuk video mereka nyanyi lirik ini. So, jom kita tengok. So, sekarang Sarah baru lepas buat RTK swab test. Sebab nak masuk Media Prima kena buat swab test. So, ya, baru lepas kena swab test. So, jumpa korang kejap lagi. So guys, Sarah dah sampai dekat Media Prima Sri Pentas. Oh, I'm excited. Sarah sangat excited. Sarah tak pernah sampai sini. Kat ni Sarah dapat walaupun as a pelawat je, tengok, tapi rasa macam happy pula. Ni dah dia Media Prima kat Sri Pentas. So kat sini lah Obulan punya office. So Sarah hari ni ada collaboration dengan mereka, yang mana Sarah kena jadi co-producer untuk episod Nyanyi Lirik ini. So Sarah akan buat behind the scene sikit untuk video kali ni. Korang boleh tengok behind the scene kita punya setup, kita punya talent-talent semua. So yes, jom kita tengok. So korang tengok Sarah ada kat sini first time. Oh ya yeah. Oh pom-pom lah. So macam kita macam ni kan, dalam graf ni kita ada banyak department. Kita boleh department, dekat department ni yang belah sana tu writer. Sponsor writer, sini semua sponsor, producer, table, ini semua editor, Amai editor. So ini internal writer. Then ini sales, English department. Okay. Dia meja ni dengan meja ni. Itu sales meet. And then also sales meet makan. Dan sini dia orang punya writers and all that. Dan yang belah sana kita ada belah sana saya pun lupa ni. Tapi belah sana campaign, sales. Oh, marketing lah. Marketing department. Dia pocket kat situ. Itulah yang ada kita, yang tengah ni VCRJ Chinese department. I see. Okay. So kita ni office sama tengah ada. Best. Best eh? Best. So ni kita punya video admin sponsor. Tengah make up. Hai. Ni Sarah YouTube inisiatif punya. Oh, hai. So kalau dia ni kerja dia, kalau sponsored video, dia ni lah handle talent yang akan call siapa-siapa talent mana ke. So nak contact talent, try lah Roger dia. So itulah. Okay, I see. Okay, baik. Terima kasih. So kita tunggu yang lain lah kan? Kita tunggu sebab kita tak set up lagi, tunggu sampai. Kita punya cameraman tengah shoot dalam kejap. So lepas tu nanti baru kita set up. Kita buat kat pantry lah. Okay, baik. Alright. Okay, thank you. Okay guys, so inilah tempat yang kita nak set up untuk nyanyi lirik ini. Okay, kita punya talent tak sampai lagi. So sementara tu kita set up tempat dulu. Nah, inilah tempatnya. Sarah pun tak tahu sangat, tapi ya, kita tengoklah. Tengok apa ni? Set up. Tengok set up Okay, kita tengok. Okay. Nama? Sarah.
Tak. Sarah ni ada task dengan OB collaboration yang YouTube channel punya tu. Yang 30 orang ni semua. Yes. Hanya Shika. So dah ready ke? Of course kita born ready. Kalau I cakap born ready, netizen akan benci. But why born? We don't pay mafia. Sudah dikecam Sudah dikecam. Mau tengok vlog ke? Hai, saya Ahmad Asri. Jangan lupa untuk follow saya. Ayo promo. Promo. Sempat bagus. Hai dah ready ke? Boleh lah. Dah study? Tengah study sebenarnya. So kakak ada tak macam dah tajuk yang rasa-rasa akan keluar? Rasanya akan keluar lagu famous lah, lagu pujuk. Lagu pujuk? Oi, kita tengok. Hopefully ada lah. Ish, tak ada siap. Surat ni cari orang ke yang mana tu? Nombor satu. Dia punya sifat kamera ini dan sifat game show dia. Sebab dia orang dua-dua dekat talent tu duduk kat sana. Yang ni kita bagi dua-dua lock frame kita panggil. Maknanya 2 shot. Dia orang dua je? Orang dua. Lepas tu second Cam Master. Tengah-tengah ni memang di kategori untuk Cam Master. Yang kanan kiri ni kita panggil, selalu orang panggil Cam Balas. Balas Ini balas sana. Lepas tu kita kena cross. Kita kena cantik. Kena syarat kena cross. Broadcast punya part, tak tahulah. Kalau ada yang lain. Itu time kita belajar dulu. Belajar dulu tahun 2010. 2021 dah sekarang. Tak ada. Tak ada. Cameraman. Vlog lah. Hari ni buat vlog. Hai Sarah subscribers. Apa khabar? Dah ready ke untuk Saya memang sentiasa tak ready. Saya tak ready, saya cuba fake jadi ready. Okay. Jangan fake. Tak, saya cuba suara sedang baik. Okay, so good luck. Okay, thank you Sarah subscribers. Ada on set, audio straight. Okay, you apa 1, 2, 3, go. Hai, assalamualaikum, kembali lagi kita dalam Nyanyi Lirik ini. Hari ini kita dah masuk office kawan guys. Selepas beberapa bulan tak masalah. Mabuk bukan mabuk. Mabuk nama. Mabuk kuasa. Nampak lagi sebenarnya. Walaupun kalah. Saya nak producer awak suruh saya nyanyi Saya tak tahu nanti saya nyanyi pula ke. Tapi saya So sekarang dah pukul 6 suku. Baru je settle. Okay, Sarah ambil gambar dekat bahagian bawah tu. Jom. Okay guys, alhamdulillah. So dah settle dah semua. Pakai majak. Dah pukul 6 suku daripada pukul 12 tadi tengah hari sampailah petang. Sarah berada dekat sini. So alhamdulillah Sarah dapat banyak ilmu, dah banyak pengalaman. So korang pun dah tengok kita punya behind the scene tadi, macam mana diorang conduct diorang punya studio, macam mana diorang conduct diorang punya shoot semua. So yes, harap korang enjoy. So kita jumpa next video. Bye. Assalamualaikum semua. I love you all.